Hadirin hadirat sekalian. Orang tua-tua kita dulu sangat pentingkan akan sifat menjaga amanah. Hinggakan kalau nak cari menantu, nak cari pemimpin semua akan diletakkan tanda-tanda awalnya adalah amanah. Adat hidup orang Melayu memelihara amanah sejak dahulu. Adat hidup orang beradat memelihara amanah ianya taat. Adat hidup orang terpandang janji diturut amanah dipegang. Adat hidup orang terbilang janji ditunggu amanah disandang. Sehingga kan adat orang yang hidup ada amanah ini hidup pantang melanggar sumpah matinya pantang melanggar sunnah. Lurusnya boleh dipercaya, benarnya boleh diturut. Setianya boleh diikut, taatnya boleh diikat. Sumpahnya menahan lapar, janjinya menahan mati. Itu hebatnya orang yang amanah. Kata orang tua-tua, orang amanah apa tandanya? Duduknya tinggi, tegaknya rendah, kepalanya tinggi, perangainya merendah. Dibawa ke tengah dia bertuah. Dibawa ke tepi Dia berbudi Sebab itu nak mencari Ciri-ciri yang dinyatakan tadi tu dah tak ada dah sekarang Apabila kita sudah berada Di penghujung zaman Maka salah satu tanda kiamat Sebagaimana yang disebut oleh Nabi SAW Dunia akan menghadapi Satu zaman Orang yang amanah Dianggap pengkhianat Orang yang kaki pengkhianat itulah paling amanah sekali. Oh, itu dunia dah terbalik. Dalam satu hadis kata Abdullah bin Amr al-As radhiyallahu anhumah, inna Allah yubghidul fuhsha wat tafahush wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi la taqumu sa'a hatta yukhawana al-amin wa yu'tamana al-kha'inu Nabi bercerita Sesungguhnya Allah sangat membenci sifat keji dan perkara-perkara yang keji. Demi jiwa Muhammad yang berada di tangannya, tidak akan terjadi kiamat sehinggalah kau bertemu satu keadaan orang yang amanah dicap sebagai pengkhianat. Dan orang yang pengkhianat dipercayai ramai mendapat sokongan yang luar biasa walaupun dia pengkhianat. Hatta yazharul fuhsha wat tafahush wa qati'atul arham wasu'ul jiwar sampailah munculnya sifat keji dan kekejian pemutus silaturahim dan jiran-jiran yang buh ha, itu semua antara tanda-tanda kiamat sebab itu amanah benda yang paling berat sekali yang nak kita pikul pernah Imam Al-Ghazali tanya kepada anak murid dia Wahai anak muridku sekalian apakah benda yang paling dekat dengan manusia mereka jawab yang dekat adalah ibu bapa Kata Imam Ghazali tidak Yang paling dekat kematian Benda paling dekat Apa benda yang paling jauh Anak murid dia jawab negara Cina Kata Imam Ghazali tak Yang paling jauh masa lalu 5 minit yang lepas takkan berulang balik Walau apa teknologi pun kita pakai Dia tak boleh balik-balik Apa benda yang paling besar Anak murid dia jawab gunung Kata Imam Ghazali tidak Yang paling besar nafsu manusia Macam-macam kehendaknya yang keempat, apakah benda paling ringan dalam dunia? Anak murid dia jawab, kapas, kertas. Kata tidak. Yang paling ringan, meninggalkan semayang. Simple saja dia punya alasan. Kenapa tak semayang? Meeting. Kenapa tak semayang? Tak ada kain plekat. Itu saja. Tapi kalau tak pergi haji, itu panjang ceritanya. Kenapa tak pergi haji? Oh, Allah hutang banyak ini. Kan berat saja alasannya. Tapi kalau tak semayang, simple. Yang kelima, apa benda paling tajam? Jawab anak murid dia pedang Kata Mugazali tidak Yang paling tajam adalah lidah Dan apa yang paling berat Kata anak murid dia batu besi Kata tak Kata Mugazali benda paling berat Memikul amanah Macam tuan-tuan yang diamanahkan Menjaga surau residensi Sri Pao ni Boleh tidur malam lah Mana boleh tidur malam Fikir berat amanah Nak meramai korang datang surau Itu baru aspek imarah Belum aspek idarah, riayah Dia kan masjid surau yang kita takbir tiga perkara imarah ni satu part saja nak imarah program panggil kamera 10 kumpul buat itu imarah dia ada dua aspek lagi idarah dengan riayah idarah ni aspek management pentadbiran sistem file duit keluar masuk sumbangan orang macam mana diuruskan belanja itu semua idarah pengurusan mesti ada file-filenya perlu telus satu lagi aspek riayah penyelenggaraan Penyelenggaraan yang paling pening Jemaah macam-macam minta Aircon, spotlight, laser beam Macam-macam dia minta Tapi kita punya kapasiti elektrik berapa saja Katalah TMB bagi 800M Bobo pelak segala jenis Mesin-mesin yang canggih-canggih Air terjun, kolam renang Water fountain Memang cantik Tapi bila ukur balik 802M Apa jadi pada masjid surau? Tendang lah Boom. Overload tak, tak cukup Eh tanggungjawab ni pening Tapi kalau kita jenis pegang jawatan Tak nak fikir amanah Lantak je lah Tunggu lah 4-5 tahun Tukar lain pula Sebab itu kata Imam Ghazali Amanah benda berat Susah kita memikirkan Macam mana nak diselesaikan Sebab itu dalam Quran Kata-kata amanah ini Disebut sebanyak 6 kali Dalam bentuk mufrad Allah Ta'ala sebut Dalam surah Al-Baqarah Ayat 283 Dan dalam surah Al-Ahzab Ayat 72 dalam bentuk jamak Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa ayat 58 Surah Al-Anfal ayat 27 Surah Mu'minun ayat ke-8 Dan surah Al-Ma'arij ayat ke-32 Kata para ulama Amanah ini dari sudut bahasa Diambil daripada kalimat Amina yakmuna amnan Amina yakmanu amnan Yang maknanya tidak takut Ataupun tak ada risau apa-apa Itu makna amanah Dinamakan tak takut atau rasa aman Sebab orang rasa aman Bila letakkan benda tu pada kita Contoh Jawatan pengurusi surau Ataupun jawatan ketua penolong pengarah Unit sektor sekian-sekian Orang yang meletakkan kepada kita Dia boleh tidur Setelah meletakkan kepada kita Itu maknanya aman lah Orang tu aman lah Tapi kalau kita pilih dia Lantik dia Selepas kita lantik Kita pula jadi pening Pecah mana lah kita jadi tidak aman sejak melantik dia itu yang dimaksudkan dari segi bahasa sebab itu lawan kepada amanah adalah khianat dalam Quran Allah Taala menyebut inna aradnal amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula surah al ahzab ayat 72. Dalam ayat ni kata ulama tafsir Allah macam rasa marah kepada manusia. Apa sebab? Allah Taala cerita, aku telah kemukakan kepada langit, bumi, gunung-ganang. Eh langit, eh bumi, gunung-ganang. Boleh tak engkau pikul amanah mentadbir bumi ini, dunia ini? Semuanya fa'abaina, semua enggan. Langit kata ya Allah, kami tak sanggup pikul amanah, kami pun banyak kerja lain. Begitu juga Uh, bumi pun refuse tidak mau gunung ganang tidak mau tapi kata Allah tiba-tiba wa hal insan tiba-tiba manusia sanggup pula memikul amanah di hujung ayat Allah Taala sebut innahu kana zaluman jahula bodohnya manusia ngapalah dia menyanggup ah ha, seolahlah begitu jahula jahil manusia ni dia tak tahu memikul amanah itu satu benda yang berat Maka bila kita pikul Tak berjaya dipikul Jadilah khianat Begitu juga dalam surah An-Nisa Ayat ke-58 Allah Ta'ala sebut Inna Allah ya'murukum antu addul amanati ila ahliha Wa iza hakam tumbainan nasi antahkumu bil adl Inna Allah ni'imma ya'idhukum bih Inna Allah kana sami'an basirah Allah menyuruh kamu untuk serahkan amanah kepada orang yang berhak. Apa pun turun ayat ini? Kata Ibnu Katsir, ayat ini khas turun menegur nabi kita. Ha, nabi kita ditegur. Apa sebab? Sejak 16 abad sebelum Islam diperkenalkan di dunia, cucu-cucu lelaki sebelah jalur Qusay bin Kilab bin Murrah, mereka ini ada dapat tugasan khusus menjaga Kaabah termasuk dengan kunci-kuncinya sekali. Jadi termasuklah salah satu cabang daripada keluarga Murrah adalah puak-puak al syaibah Syaibah ini dia diberi kunci masa zaman Nabi takluk Mekah. Fathu Mekah ada berlaku sedikit insiden salah faham. Nabi mengarahkan Ali bin Abi Talib ialah masa tu baru dapat masuk Mekah beramai-ramai. Nabi arahkan kepada Ali Ambil kunci Kaabah Daripada Osman bin Talha Al-Hajabi Secara paksa Yalah dah, dah, dah menang pelan raya Maksud contoh je ya kan Ambil lah kunci pejabat SUK apa semua Dia ambil di ketika itu Kunci-kunci kereta Proton Ambil semua Ambil semua Bila ambil begitu Allah Ta'ala tegur Sebab Puak-puak yang daripada Osman bin Tualahah Al-Hajabi ni Keluarga dia memang diberi amanah jaga Kaabah sejak 16 abad sebelum itu lagi. Dah lama sangat dah. Kenapa engkau datang tiba-tiba engkau rampas? Sebab itu sampai sekarang Raja Saudi pun tak kacau kunci Kaabah, pintu Kaabah. Masih dipegang oleh Syekh Abdul Qadir bin Toha bin Abdullah Al-Shaibi. Ini semua puak-puak Al-Shaibah, Banu Shaibah. Kalau di Masjidil Haram memang ada pintu khas, pintu Bani Shaibah, laluan dia. Dia orang pun jaga juga Kaabah kadang-kadang Tapi dia tak pakai baju polis Dia pakai jubah Orang kalau perhatikan nampak Dia pakai jubah warna coklat Itu puak-puak Bani Syaibah Bani Syaibah Jadi ayat itu turun menegur Nabi Kalau amanah ini hendaklah Kau berikan serahkan Antu'addul amanati ila ahliha Eh Muhammad Allah perintahkan kepada engkau Serahkan amanah kepada orang yang sepatutnya Jadi ayat itu tegur kepada Nabi Ini persoalan amanah sebab itu amanah ni hadirin hadirat sekalian benda yang sangat mustahak. Dalam hadis-hadis Nabi kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi pernah memberikan amaran ayatul munafiki salasun iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana tanda orang munafik mesti ada tiga perkara kalau bercakap dia menipu bila dia berjanji dia akan mungkiri dan kalau diberikan amanah dia khianat kepada amanah dan ini yang kita banyak lihat sekarang ini orang munafik berlambak-lambak di sekeliling kita kalau nak kenal orang munafik perangainya buruk lidahnya terbalik berjanji mungkir beramanah licik tipu menipu dia pun cerdik membohong orang dia pun asyik menjadi manusia bibir diangkat mulutnya manis tapi hatinya berulat Orang munafik hanya dibibik. Sumpah lupa janji pun mungkir. Memujuk menipu mulutnya mahir. Orang dianggap dungu dan pandai. Diberi nasihat dia menyingkir. Diberi petunjuk dia menyindir. Lidah bercabang hati bercopang. Mulutnya manis hati menengkis. Lidahnya lunak hati tak cedak. Di muka elok di belakang berkelok. Mulutnya manis hati bak iblis. Mulutnya ramah, hati menyumpah Mulut memuji, hatinya mencaci Mulut bermanis-manis, hatinya dendam tak habis-habis Depan kita mengaku sahabat Belakang kita dia menyebat Lain di mulut, lain di hati Siapa mengikut, hidupkan keji Lain di mulut, lain perbuatan Siapa mengikut, menjadi syaitan Orang munafik bercakap mengulum lidah Berjalan mengendeng tapak Depan mengaku teman Di belakang dia memungkang Eh tiga hari tak habis Kalau saya nak baca satu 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 Perangai orang munafik Salah satu perangainya adalah khianat Itu khianat Jadi kalau kita khianat kepada amanah Kita munafik Itu Nabi sebutkan